Assalamualaikum, apa khabar semua? So, hari ni tutorial BBMA plus fiber. Okay, pertama sekali, tambah indikator. H4. Kemudian kita perlu tahu di mana candlestick paling bawah selepas momentum. Jadi ini adalah candlestick paling bawah selepas momentum. Kemudian kita perlu cari di mana area supply terdekat. Pastikan supply itu tidak sama lewa ataupun berhampiran dengan candlestick paling bawah. Jadi supply seterusnya berada di atas ni, candlestick yang berwarna biru. Okay, seterusnya marking body supply dengan menggunakan rectangle zone. Okay, marking body saja, body yang berwarna biru. Seterusnya, lihat candlestick mana yang membuat breakout ataupun close melepasi area supply. Jadi candlestick ini close melepasi area supply, tanda dengan rectangle. Kemudian gunakan fiber retracement. Viewer 100 letak pada hujung shadow candlestick yang telah buat breakout, manakala viewer 0 letak pada shadow yang paling bawah sekali. Jadi untuk kita punya entry set adalah di viewer 161.8. Okey, tanda level itu menggunakan line. Kemudian kita lihat di H4 apa terjadi. Okey,
Okay, tukar ke time frame H4. Okay, di sini korang boleh lihat bahawa kita boleh dapat entry pada hujung shadow di atas ni. Jadi kita punya risiko dan floating akan berkurang. Okay, sekarang setting balik variable retracement tu. Tukar nama pada level 1.618 tu sebagai entry. Buat macam ni. Okay, jadi di sini korang boleh lihat nama tu kita dah ubah kepada entry. Okay, sekarang lihat contoh yang lain. Di sini kita ada momentum set. Jadi selepas momentum, kita punya entry adalah di MA height. So untuk dapatkan sharp entry, tukar kepada time frame M15. Kemudian tanda candlestick paling bawah selepas momentum. Okay, di sini candlestick paling bawah. Kemudian tanda area supply yang berdekatan. Okay, tanda pada body supply saja, iaitu body candlestick yang berwarna biru. Okay, kemudian lihat candlestick mana yang membuat breakout ataupun yang close melepasi area supply. Jadi candle ini yang telah buat breakout ataupun close melepasi area supply. Guna fiber retracement level 100 pada hujung shadow yang candlestick buat breakout dan level 0 pada shadow paling bawah sekali. Jadi poin entry kita adalah pada level entry, iaitu 1.618. Di H4 akan terlihat kita dapat entry sharp di bahagian shadow. Okay, perlu ingat level 2.618 juga boleh digunakan sebagai level entry nombor 2. Untuk strategi ni, maksimum stop loss adalah 40 pips daripada point entry yang pertama dari 1.618. Okay, lihat contoh pada setup yang ni. Selepas momentum, bagaimana nak dapatkan sharp entry di MA height. Jadi tukar ke time frame M15. Cari candlestick paling bawah. Kemudian tanda supply yang berdekatan dengan candlestick paling bawah. Okay, ini adalah area supply yang berdekatan, iaitu body yang berwarna biru itu. Okay, body ini close melepasi area supply. Jadi sekarang boleh tarik fiber. Di sini korang boleh lihat prioritas hingga ke level kedua, iaitu level 2.618. Okay, lihat di H4 first buat shadow hingga ke level yang kedua. Oh, yeah, you know me. I have only a path. I'm lonely.
Jadi di lower yang kedua tu korang boleh tukar nama sebagai entry 2.